persenjangan. Wow. Kita on the way pergi ke Little Jungle Coffee dekat Serdang. Bukan dekat, paling jauh lah breakfast dekat Serdang. So we are going there. 30 minutes. I'm out of shape. Tak naik kuda, tak naik manji. Kata foodie dia memang kena ada gempal-gempal sikit. We are arriving at Chin Chai Cafe. Can we see here? Kopi nak? Ini ya. Bolehlah try. Okay lah kan? Ni kari ha. Okay nak ni? Ovennya, tapi ni RM40, okay lah. Kari volcano lah, mesti bau waktu dalam mulut. R3 lah ya. Wow, R8 lah. Wow, ni you punya? Ni you punya. Dua-dua ni I punya? Memang hari ni hari apa? Jumaat? Haa, tak kena air. You try lah. It's still the chili. The kopi tu dia buat ais. It's ais. Haa, mula dah. Boleh, ya. Sedap sangat. In Chinese, you cannot play with the intonacy. Dia jadi it's only lying. Oh my god, sedap gila. Walau. Wow. Lu senjangan. Wow. Ada sotong. Oh, ingatkan